Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Sama-sama kita memuji Allah Subhanahu wa ta'ala dan sama-sama kita berselawat sebanyak-banyaknya kepada junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana sabit dalam hadis baginda bersabda, Man shalla alayya marratan sallallahu biha asyarah. Sesiapa dari umatku yang berselawat kepada aku dengan satu selawat, maka Allah akan membalas selawatnya dengan 10 kali selawat. Mudah-mudahan Allah melimpahi rahmat kepada kita semua sehingga selawat ini kita jadikan amalan mudah dan dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Tuan-tuan sidang hadirin saya hormati, kita masih mengikuti hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam bab beriman kepada adanya hari akhirat. Iaitulah hari yang Allah menjadikan alam dunia ini berakhir. Dimulai dengan kiamat dan seterusnya berlaku kebangkitan manusia daripada kubur dan perhimpunan manusia di padang mahsyar. Jadi ini antara rintitan ataupun rangkaian beriman kepada hari kiamat, iaitulah hari yang Allah mengakhiri waktu hidup di dunia ini dan bermulalah alam akhirat. Dan insya-Allah alam akhirat ini bermula dengan kematian dan kita akan berada di kubur, disebut alam kubur. Dan insya-Allah berpedomankan kepada beberapa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekurang-kurang ada 4 perkara. Sekurang-kurang ada 4 perkara. Maka kalau 4 perkara ini ada kepada kita yang mukmin khususnya, maka mereka ini dikira orang-orang yang berjaya dan selamat hari akhiratnya. Yang pertama, apabila masuk dalam kubur, dia tidak mendapat sebarang kesusahan ataupun apapun jenis bentuk kesiksaan di kubur. Yang kedua, dia akan menerima surat amalan dengan tangan kanan. Dan yang ketiga, dia akan dibenarkan untuk dapat minum air telaga Kausar, iaitulah telaga yang dimiliki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan apabila umat ini dapat minum air ini, maka sahlah dia akan menjadi penghuni syurga. Dan yang keempat,
apabila ia mendapat syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan insya-Allah ya, tajuk syafaat ini telah kita bicarakan beberapa kali sebelum daripada ini. Mudah-mudahan kita memahami apa itu syafaat dan ikhtiarlah dalam hidup ini ya, untuk mudah-mudahan kita terpilih dari antara hamba Allah dan umat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dijanjikan syafaat pada hari kiamat. Dan insya-Allah tuan-tuan ya, saya sebutlah satu dua amalan yang dijanjikan syafaat oleh Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antaranya Nabi sebut iqra'ul Quran fa innahu ya'tika yaumal qiyamati syafi'an. Nabi kata baca Quran. Nabi kata baca Quran. Quran yang kamu baca itu besok hari kiamat datang kepada kamu memberi syafaat. Saya sebut dua je ya. Yang kedua, pastikan tuan-tuan, ya, terutama kita lah yang hadir ke masjid solat berjamaah, ya, pastikan apabila mendengar laungan azan, maka jawablah laungan azan itu seperti mana laungan yang dilakukan oleh orang yang azan. Ya, Nabi sebut dalam hadis, orang azan kata Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita pun sambut ikut macam dia sebut Allahu Akbar, Allahu Akbar. Orang azan kata asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Kita pun sebut asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Orang azan kata asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita ikut asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Orang azan kata hayya 'alas shalah, kamu nanti dengan orang azan kata hayya 'alal falah, maka sambutlah dengan ucapan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Dan seterusnya orang azan akan mengakhiri azannya dengan la ilaha illallah. Kita boleh ikut la ilaha illallah. Kecuali orang azan sebut oleh tambahan as-salatu khairum minan naum, sambut dengan ucapan sodakta wa baridta, sodakta wa baridta. Jangan wa barita kalau barita sejuk. Sodakta wa baridta, benar apa yang kamu serukan itu dan telah berkebajikan dah kamu. Sodakta wa baridta. Seterusnya tadi ya, orang azan kata la ilaha illallah, kita pun sambut la ilaha illallah. Teruskan dengan selawat sekali la ilaha illallah, teruskan dengan selawat sekali Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan doa lepas azan habiskan. Sama juga nanti qamat, doa lepas qamat habiskan. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati sayyidana Muhammadinil wasilata wal fadilata wab'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Apa kata Nabi kepada umatnya yang mendengar azan, menjawab elok betul dan habis, serta doanya pun habis. Apa Nabi kata? Wajabat lahu syafaati yaumal kiamat. Kamu berhak untuk mendapat syafaat aku besok hari kiamat. Dan insya-Allah tuan-tuan ya, begitulah juga nanti bila dengar iqamah. Iqamah pun begitu. Ya, ikut orang yang iqamah itu melafazkan
kecuali pada ucapan orang iqamah tu qad qamatis salatu qad qamatis salah, kita jawab aqamahallahu wa adamaha, wa adamaha, bukan wa adwamuha, wa adamaha. Maknanya mudah-mudahan aku menjadi hamba-Mu yang kekal dengan sembahyang dan meneruskan amalan sembahyang. Ya, jadi ini antara amalan ya, yang dijamin oleh Allah dan Rasulnya berhak untuk mendapat syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah. Ya. Dan pagi ini ya kita menyambung pada muka surat 365. Ya, kita baca hadis yang ke-109 ya. Muka surat 365 kita baca hadis yang ke-109. Bismillahirrahmanirrahim. An Sa'id bin Zaid radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man akhadha shirban minal ardi dhulma fa innahu utawaquhu yaumal qiyamah min sab'i aradin. Al-Bukhari wa Muslim. Ulang balik. An Sa'id bin Zaid radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala man akhadha shibran minal ardi dhulma fa innahu yutawaquhu yaumal qiyamati min sab'i aradin. Al-Bukhari wa Muslim. Artinya hadis dari Sa'id bin Zaid radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang mengambil tanah secara zalim sekalipun sejengkal akan dibelitkan pada hari kiamat dengan tanah yang diperintahkannya mengangkut sebanyak itu dari 7 petala bumi. Saya ulang balik. Hadis dari Sa'id bin Zaid radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang mengambil tanah secara zalim sekalipun sejengkal akan dibelitkan pada hari kiamat dengan tanah yang diperintahkannya mengangkut sebanyak itu dari 7 petala bumi. Waliyadzubillah. Ini peringatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umat yang dikasihi ini supaya menjaga dirinya daripada melakukan sebarang kezaliman. Dan pagi ini kita disebut secara khusus mengenai kezaliman seseorang kerana mengambil tanah yang bukan milik dia. Ya, kerana mengambil tanah yang bukan milik dia. Ya, walaupun yang diambil itu bukan banyak, sejengkal je tuan-tuan. Ni ya, sejengkal. Pun kata Nabi, tanah yang diambil dengan zalim ini besok hari kiamat, ya, pada hari kiamat akan dibelitkan kepada dirinya dengan ya, dan diperintahkannya mengangkut sebanyak itu dari 7 petala langit. Tak tahulah ya, satu lapis langit ni berapa ribu kilometer, wallahu alam. Kita baca baliklah ya sejarah Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita tahu berapa jarak antara satu langit dengan langit yang kedua sampai langit ketujuh. Jadi ini khabar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umat yang disayangi ini. Termasuk kezaliman mengambil tanah yang bukan milik. Jadi bila kata Rasulullah
itulah peringatan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kerana peringatan nanti ini merupakan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Cuma bila lafaz iaitu dari mulut Nabi itu dikatakan hadis. Jadi peringatan yang Nabi sebut dengan mulutnya, peringatan yang Nabi ditunjukkan dengan perbuatannya dan seumpamanya, itu merupakan wahyu Allah yang Nabi disuruh menyebut kepada umatnya. Cuma bezanya dengan Quran, wahyu Allah yang langsung terus kepada makhluknya itu Quran. Hadis wahyu Allah, tapi Nabi yang menyebutnya dengan perkataan. Ya, hadis wahyu Allah juga, tapi Nabi yang menunjuk dengan perbuatan, itu hadis. Dan insya-Allah disepakati oleh ulama bahwasanya hukum yang sabit dengan Quran samalah juga dengan hukum yang sabit dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disebut hukum yang tidak boleh kita pertikai, hukum yang tidak boleh kita bantah ataupun kita canggahi. Ya, jadi ini taraf hukum-hukum yang sabit dengan Quran, itulah juga taraf hukum-hukum yang sabit dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk ilmu saya sebut, ya, perkara ini memang berlaku tuan-tuan, ya. Kezaliman manusia, minta maaf ya, tapi untuk ilmu saya sebut, kezaliman manusia apabila diberi kuasa, dia lupa dengan agama, dia tidak ingat akhirnya apa yang dilakukan ini dibawa menghadap kepada Tuhan, dia lupa. Dan memang akan berlakulah kezaliman yang kadang-kadang ya bukan sekadar mengambil tanah sejengkal tuan-tuan. Ya, bukan mengambil tanah yang bukan miliknya sekadar sejengkal. Ya, tapi lebih daripada sejengkal. Kalau ambil tanah sejengkal tuan-tuan nak buat apa? Ya, minta maaf untuk ilmu saya sebut, tapi memang berlaku lebih pada sejengkal tuan, 20 ekar. Ya, dan sebagainya lagi. Kenapa? Kerana dia orang pegang kuasa, sehingga dengan perbuatannya itulah maka orang yang patut berhak untuk mendapat tanah tak dapat. Ya. Dan benda ini bukan benda pelik tuan-tuan, tak pelik sebenarnya. Ya, memang kita boleh tengok hari ini di mana-mana. Ya, memang kita boleh tengok hari ini di mana-mana. Untuk ilmu saya sebut, ya, kawasan-kawasan perumahan tanah lot orang kata. Ya, sudah lebih 20 tahun dah tanah lot di sini, tapi masih ada yang kosong, orang tak buat rumah pasal apa. Ya, kalau dia minta itu kerana nak buat rumah, insya-Allah dapat dia buat rumah. Tapi hari ini ada kawasan-kawasan perumahan orang kata tanah lot dia, lebih 20 tahun tak buat rumah. Ya, minta maaf, bukan saya tahu, tuan-tuan pun tahu. Tunggu harga mahal sampai satu hari dijual. Kenapa? Dia banyak dapat dah. Minta maaf, untuk ilmu saya sebut. Ya, ini antara benda ini memang berlaku kepada umat manusia. Kenapa? Kerana manusia ini Allah rakamkan adalah makhluk yang sangat-sangat tamak dengan harta, dan ia bilang-bilang tak pernah cukup. Bilang lebih 100,000 tak cukup. Bilang lebih 1,000, 10,000 tak cukup. Sanggalah, minta maaf, berjuta-juta hari ini. Setengah ada orang lah, ada orang, tak semua orang ya, yang hartanya berjuta-juta pun tak cukup. Ya, jadi ini sifat tamak yang dimiliki oleh manusia. Kenapa? Kerana hidupnya dia tidak nampak di manakah kesudahan untuk menentukan kesejahteraan yang sebenar-benar bagi kita manusia. Dan manusia ini tuan-tuan, dia makhluk mukallaf. Manusia ini makhluk mukallaf.
Ya, minta maaf ya. Bukan macam kambing. Kambing tak mukallaf tuan-tuan. Ya, bukan macam itik. Itik tak mukallaf. Apa mukallaf? Mukallaf ini makhluk yang hidupnya bertanggungjawab atas segala perbuatannya. Kalau elok, dia akan dapat pahala. Kalau melanggar hukum Allah, dia akan dapat dosa. Itu namanya makhluk mukallaf. Disebut dalam bahasa hadis ya, dengan katanya as-siqalain, alif lam saqab lam ya nun. As-siqalain, ini makhluk mukallaf jin dan manusia. Ya. Jadi mudah-mudahan ya, kita sedari hakikat ini untuk supaya kita hindarkan daripada mengambil yang tidak hak kita. Maka ambillah yang hak kita, jangan ambil hak orang lain. Itu namanya kezaliman. Itu namanya kezaliman. Dan berlaku sedemikian kerana ramai manusia tidak nampak di manakah pengakhiran itu untuk menjamin sebenar-benar kesejahteraan, sebenar-benar keselamatan, sebenar-benar kejayaan yang hakiki, yang berkekalan sampai bila-bila, yang disebut hari akhirat. Sebab itu maka Quran pun merakamkan dalam firman-Nya, walal akhiratu khairul laka minal ula. Ya, bukankah ya, hari akhirat kamu itu lebih baik daripada hari hidup di dunia yang sedang kamu alami ini. Jadi ini ya, antara peringatan ya, yang saya boleh sebut ya, atas nama kasih sayang dengan sama-sama kita yang telah mukmin muslim ini, supaya kita menjaga amalan kita yang boleh membawa keselamatan, kesejahteraan sampai menghadap Allah Subhanahu wa taala, dan menghindari sebarang perkara-perkara yang boleh menjadikan kepayahan ataupun kesusahan ataupun yang mendatangkan akibat buruk untuk kita menjalani kehidupan akhirat, yang akhirat ini hidup yang ada permulaan tapi tidak ada kesudahan. Akhirat ini hidup ada permulaan tapi tidak ada kesudahan. Orang tanya, mana permulaan hidup akhirat? Mati. Bila mati itu tuan-tuan, berakhirlah hidup dunia kita dan bermulalah hidup akhirat kita. Itu sebab kadang-kadang saya sebut ya, ada kematian kita mengiring jenazah ke kubur. Tapi ya, bila kita tidak faham cara ilmu, mengiring jenazah ke kubur ni pun ya, macam biasa-biasa berjalan-jalan saja. Sebenarnya tuan-tuan ya, mengiring jenazah ke kubur ini merupakan syariat. Ya, sebenarnya mengiring jenazah kubur itu merupakan syariat ya, yang bila kita lakukan secara betul dengan syariat, maka Allah janjikan pahala yang sangat-sangat besar. Maka Nabi sebut dengan hadisnya, kirtun kirtun. Itu Nabi sebut kepada sahabat yang mengiring jenazah sampai ke kubur. Nabi kata, kal kirtu, kamu dapat pahala seperti mana alif lam qaf ra al kirtu. Ya, Nabi orang Arab, sahabat pun orang Arab, tak faham. Itu sebab ya, bahasa Arab ni tuan-tuan, ada bahasa Arab pertuturan, ada bahasa Arab yang kalimahnya kalimah syar'iyah, atau kena mengaji. Kalau tak mengaji kita tak tahu. Kita tak tahu nak beza kalimah syariah dengan kalimah pertuturan. Ya, wajib contoh, ini kalimah syariah tuan-tuan, bukan kalimah Arab yang tutur, bukan. Ya, ini kalimah Arab yang bukan pertuturan biasa tapi dia syariat. Ya, tadi ya, sahabat pun tak faham. Malakir tu ya Rasulullah, apakah yang tuan maksudkan dengan al-kitu tu ya Rasulullah? Nabi kata,
kalau Allah nampakkan pahala kamu yang mengiringi jenazah sampai kubur ini, itulah dia sebesar bukit Uhud, Nabi tunjuk. Sebab itu tuan-tuan, mengiring jenazah kubur ni minta maaf, biar ada ilmu. Biar kita ada ilmu dan biar berlaku secara peradaban. Bukan mengiring jenazah dengan sembang-sembang yang tak ada kaitan. Ya, sepatutnya istighfar kita. Sepatutnya doakan jenazah ini selamat dan diterima amalannya oleh Allah Ta'ala. InsyaAllah. Sehingga insyaAllah, ya, kita di Malaysia lah khususnya tuan-tuan je. Kita di Malaysia ni khususnya, ya, apabila mayat selesai ditanam dalam kubur, akan dibacakan talqin atas kubur. Ya, walaupun orang kata bid'ah, betul, tapi bid'ah insya-Allah bid'ah hasanah. Sebab apa? Sebab ada peringatan untuk orang hidup. Orang mati tak perlu peringatan dah. Dia nampak segalanya dah. Orang mati tak perlu peringatan, dia nampak belaka dah. Amalan dia yang baik dia nampak pahalanya. Na'udzubillah, amalan dia yang silap, yang salah, yang dosa tak sempat taubat, dia nampak dah dosanya. Tak payah sebut dah orang mati dalam kubur. Tapi dibacakan juga talqin untuk diambil perhatian oleh orang-orang yang hidup. Dan insya-Allah tuan-tuan, ya, ini antaralah ya yang tuan-tuan boleh dengar nanti. Kalimah talqin yang orang bertalqin atas kubur. Antaranya dipanjang. Ya, ada bukunya. Tak payah buku pun tak apa. Ya. Apa antaranya? Minta maaf kalau nama orang ini Ahmad bin Ali. Ya, kalau nama orang ini Ahmad bin Ali, untuk ilmu tuan-tuan, ya, walaupun di dunia dulu hidup bergelar, ya, 3-4 kilometer gelarnya, minta maaf. Tapi bila masuk kubur, gelarnya hilang tuan-tuan dengan Ahmad bin Ali. Betul tak? Ada orang sebut gelar orang di kubur? Tak ada. Di dunia gelarnya 3-4 depa. Masuk kubur hilang dah gelaran Ahmad bin Ali. Mulai hari ini berakhirlah kehidupan dunia kamu dan bermulalah kamu dengan kehidupan alam akhirat, yaitu alam yang ada permulaan dan alam yang tidak ada kesudahan abadan abadan. Dan kami doakan mudah-mudahan dijagalah kamu di sini. Itu antara orang yang mentalkin, menyebut atas kubur, mentalkin sewaktu ada kematian. Ya, dan insya-Allah talqin ini memang tak ada manfaat dah untuk orang mati, sebab dia tahu nampak semua dah. Ya, kalau baik dia terima dah, kalau buruk naudzubillah pun dia terima. Tapi mudah-mudahan yang hidup mendengar untuk ambil iktibar. Ya, tapi selalunya minta maaf tuan-tuan, je orang kubur ni, ya, tak kisah talqin, ya, yang sembang-sembang. Kalau zaman hari ini yang pegang telefon, main telefon, kenapa dia tidak menyedari akan hakikat apa yang berlaku hari ini? Kita ngantar orang mati, satu masa besok kita pula dihantar bila kita mati. Tak sedar diri kita tuan-tuan. Dan apa yang disebut oleh penalkin kepada orang mati hari ini, itulah kita akan bertemu besok bila kita mati. Jadi ini antaralah ya yang saya sebut untuk kita beringat-ingat. Sementara hidup, kita ada ikhtiar untuk selamatkan diri daripada sebarang perkara-perkara yang tidak baik apabila kita mati. Dan perkara tak baik ini akan mula kita terima bila kita mati. Ya, bila kita mati sampailah ke dalam kubur dan seterusnya. Na'udzubillah, mudah-mudahan. Ya, sebab itu maka sementara Allah bagi kita sihat, sementara Allah bagi kelapangan, insya-Allah gunakanlah sihat untuk beramal bagi mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala
maghfirah dan pengampunannya. Ya, jadi ini ikhtiar atas ilmu yang boleh kita lakukan. Ya, ini ikhtiar yang boleh kita lakukan atas ilmu. Sebab amal ibadah agama ini mesti dengan ilmu, bukan andai-andai dan bukan agak-agak dan bukan teka-teka. Sebab amalan agama itu dinamakan syariat. Bila syariat ini ilmu, tuan-tuan. Kenapa? Sebab syariat dia perkara-perkara yang segala-galanya datang dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, bukan secara akal, bukan. Untuk ilmu saya sebut. Sembahyang ni syariat, tuan-tuan. Sembahyang ni syariat. Sebab itu maka untuk kepastian kita sembahyang ini betul dan sah, kena ada ilmu bab sembahyang. Barulah sah sembahyang kita. Tapi kalau ilmu sembahyang tak ada, kita sembahyang, belum tentu sembahyang kita sah. Kenapa? Sebab sembahyang itu adalah syariat. Ya, perkara dan peraturannya datang dari Allah Subhanahu wa taala. Diterjemah, diterang dan ditunjuk segala-galanya oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, yang perkara ini sabit dalam hadis Nabi kata sallu kama raaitumuni usalli, sembahyanglah kamu macam kamu telah tengok aku sembahyang. Ya, angkat takbir sembahyang macam mana? Ya, rukuk sembahyang macam mana? Iktidal sembahyang yang betul macam mana? Sampailah seterusnya ucap salam dan berpaling salam yang betul macam mana? Jadi ini syariat. Bila syariat datang dari Allah Subhanahu wa taala, diterjemah, ditunjuk perlakuannya kepada kita oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan saya dan tuan-tuan yang hidup tidak bertemu dengan Rasulullah, maka rakaman-rakaman ini disebut dalam kitab. Sebab itulah ya, mengaji ini penting, tuan-tuan. Bukan sekadar menunggu waktu duha. Ya, bukan sekadar menunggu waktu untuk boleh sarapan, bukan. Ya, jadi mengaji ini penting. Kenapa? Kerana dengan mengaji kita tahu hukum agama yang betul, dan apabila kita tahu hukum agama yang betul, maka amalan kita apabila kita lakukan secara hukum agama yang betul, kalau sembahyangnya jadi sembahyang yang sah. Kalau puasanya jadi ibadah puasa yang sah. Begitulah seterusnya. Ya, insya-Allah. Ya, balik pada tadi. Ya, jadi kita pagi ini diperingatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang orang yang mengambil harta bukan hak miliknya, khususnya harta yang dinamakan tanah. Ya, harta yang dinamakan tanah. Ya, Nabi kata sesiapa yang mengambil tanah bukan hak miliknya secara zalim walaupun sejengkal. Walaupun sejengkal, tanah yang diambil sejengkal itu besok akan dibelitkan pada hari kiamat. Dan dia akan memusingi langit sebanyak 7 petala langit. Wal'iyadzubillah. Ya, ini penjelasan yang jelas daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya mengambil hak orang lain itu adalah salah. Ya, mengambil hak orang lain itu adalah salah. Ya. Kemudian hadis yang ke-110. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu yaqulu nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam an tusabbaral bahaim. Ya. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu yaqulu nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam an tusabbaral bahaim al-Bukhari wa Muslim. Dan insyaAllah tuan-tuannya hadis bila perawinya Bukhari Muslim itu hadis yang sahih, tidak dipertikai.
Ya, sebab rawi hadis yang namanya Bukhari ataupun Muslim ni adalah rawi-rawi yang dimasyhurkan sebagai orang yang sangat kejujurannya. Sebab itu maka bila hadis disebut Bukhari ataupun hadis disebut Muslim, itu hadis yang sahih. Ya, tambah-tambahlah ya, apabila disebut Bukhari dan Muslim, lagi hebat hadis ini kedudukannya. Hukumnya tetap hukum yang sah. Ya, kalau perintah, perintah yang sah. Kalau larangan, larangan yang sah. Ya, insya-Allah. Apa maknanya? Hadis dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Katanya, kata Anas bin Malik, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang menyiksa binatang sampai mati dengan jalan mengikatnya untuk dijadikan sasaran panahnya, rejaman dan sebagainya. Na'udzubillah. Ya, kenapa ya kadang-kadang ya benda ini berlaku tanpa difikir kekejaman yang kita lakukan. Ya, binatang diikat, ya, kemudian kita ni ramai-ramai ya, nak menunjukkan hebat kerana memanah cepat tidak salah. Ya, jadi binatang itu diikat kemudian dipanah untuk nak menguji kehebatan ya, pemanahan yang kita lakukan. Ya, ini satu penyiksaan kepada binatang. Hukumnya adalah haram. Na'udzubillah. Dalam hadis lain disebut, apa yang kita lakukan tentang kezaliman kepada binatang, maka besok pada hari kiamat, binatang yang kita zalimi ini akan dibangkitkan di hari akhirat dengan sifat dan rupa bentuknya sangat-sangat besar dan sangat-sangat kuat, sehingga dia akan membalas apa jenis kezaliman yang telah kita lakukan kepadanya. Ya, kalau kita pukul dia, maka dia akan pukul kita. Ya, kalau kita tikam dia, dia akan tikam kita. Begitulah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu maka ya, binatang ini termasuk hamba Allah dan makhluknya yang ada hak kehidupan mengikut kaedah yang betul. Ya, tidak boleh dianiaya, tidak boleh dizalimi dan sebagainya. Ya. Ya, cuma soalannya, masalahnya bila ilmu tidak ada, biasalah menzalimi kepada binatang. Ya, udahlah dibubuh barang banyak di belakang, berat dia nak berjalan. Tentulah pelan jalannya, dipukul pula nak bagi laju, contoh. Jadi ini kezaliman. Ya, boleh digunakan binatang sebagai kenderaan mengangkut barang, boleh tuan-tuan. Tapi kena fikir-fikirlah ya. Kalau unta setakat mana kekuatan dia. Ya, kalau unta setakat mana kekuatan dia. Ya, hari ini di Malaysia kita kereta lembu, setakat mana kekuatan dia. Ya, jangan dibubuh sampai melebihi daripada kekuatan yang Allah berikan kepadanya. Ya, bila kita muatkan muatan lebih pada muatan yang sepatutnya dia mampu, ya, ialah sudah diikat, paksa tanggung jugalah. Lambat jalan dipukul dia, maka besok tuannya akan menerima balasan daripada binatang itu pada hari akhirat. Sebab binatang yang dizalimi waktu hidup di dunia ini, dia akan dibangkitkan di akhirat nanti dengan keadaan yang sangat besar dan sangat mampu untuk membuat tindak balas atas kezaliman yang pernah dilakukan oleh tuannya ataupun oleh orang lain kepada dirinya. Dipukulnya, ya, kadang-kadang marah, patut bagi makan, tak bagi makan. Ya, jadi ini kezaliman yang memang berlaku dalam kehidupan ini. Kenapa? Kerana manusia tidak memahami akan hukum. Kerana manusia tidak memahami setiap makhluk Allah jadikan ada hak dia. Ya, setiap makhluk Allah jadikan ada hak. Manusia hak atas sifat kemanusiaan. Ya, binatang ada hak atas sifat kebinatangan. Ya, maka kita diperintah supaya jagalah masing-masing akan haknya
dan tunaikanlah masing-masing akan haknya. Ya. Jadi ini beberapa peringatannya untuk kita ambil iktibar. Ya, mudah-mudahan Allah memelihara kita dan menyelamatkan kita insya-Allah. Satu lagi hadis yang ke-111. An Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma yaqulu nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam anit takhrishi bainal bahaim. Ya. An Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma yaqulu nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam anit takhrishi bainal bahaim. At-Tirmidzi wa Abu Daud. Artinya hadis dari Ibnu Abbas, iaitu Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, katanya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah melarang perbuatan melakukan binatang, melagakan binatang. Nabi menyatakan, Nabi kata, aku larang kamu dari melagakan binatang. Dilagakan. Lembu, dilagakan sesama lembu. Contoh tuan-tuannya. Ya, dan masyhur sebenarnya di Malaysia ni, sabung ayam. Ya, ayam disabungkan. Ya, menang ayam aku dapat hadiah. Ya, menang ayam aku dapat hadiah. Ya, lembu disabungkan dengan lembu. Menang lembu aku dapat hadiah. Padahal perbuatan menyabung binatang itu suatu perkara yang diharamkan oleh agama. Menang dia lembu dia hari ini berlawan dengan lembu kawan tu, dapat hadiah. Menang dia hari ini disabungkan ayam dia dengan ayam sebulan, dapat hadiah. Kalau perbuatan itu haram tuan-tuan, hadiahnya halal ke haram? Kalau perbuatan nyabung binatang itu hukumnya haram. Menang dapat hadiah. Hadiah tadi halal ke haram? Tak, maaf ya, haram lah. Kalau hadiah itulah ya menjadi barang makanan, na'udzubillah. Kalau hadiah itu dijadikan barang pakaian pun, na'udzubillah. Apapun perkara haram ni tuan-tuan, kita gunakan apapun benda hadiah atau benda yang dapat dengan haram ini, dia akan menjadi bahan penyiksa besok pada hari akhirat. Benda haram diambil sebagai makanan. Jelas Nabi sebut, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh kerana hasil memakan makanan yang haram, tempat utamanya adalah neraka. Ya, maka kiaslah. Ya, kalau hadiah itu merupakan pakaian, ya, maka dia memakai pakaian api neraka. Ya, begitu ya. Ini peringatan-peringatan yang Nabi bagi peringatan kepada kita. Saya tolong baca je. Yang bagi peringatan di Nabi. Ya, kerana Nabi itu utusan Allah dan memang tugas Nabi memperingatkan umat agar hidup mencari jalan selamat dunia dan akhirat. Yang disebut ihdinas siratal mustaqim, yang kita ucap sekurang-kurang 17 kali dalam sembahyang tuan-tuan. Sebab sembahyang kita ni 17 rakaat kan. Setiap rakaat kita baca Fatihah. Dan kandungan Fatihah itu antaranya ayat berbunyi ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kepada aku wahai Tuhanku jalan yang lurus, jalan yang selamat. Ya, jadi ini ulangan bacaan surah Fatihah yang kita baca dalam sembahyang. Ya, mudah-mudahan ya. Mudah-mudahan ya dalam hidup ini kita memahamilah perkara-perkara ini sehingga ya jalan selamat kita faham, kita lalui, maka jalan yang tidak selamat kita faham, kita hindarkan. Ini termasuk tadi ya, pertandingan laga ayam menang dapat hadiah. Apa lagi? Pertandingan berlaga lembu menang dapat hadiah. Ya, jadi oleh kerana melagakan lembu untuk pertandingan hukumnya haram. Ya, melagakan ayam
pertandingan ini hukumnya haram, maka hadiahnya pun haram dah. Ya. Hukumnya pun haram. Bila haram, kalau dimakan, Nabi kata kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh kerana memakan makanan yang haram, tempat utamanya adalah neraka. Na'udzubillah, kalau pakaian hadiahnya, maka dipakaikan dengan pakaian api neraka. Ya. Dan na'udzubillah tuan-tuannya, memang ada rakaman secara sah menyebut, ya, manusia ini na'udzubillah, ya, kalau hidupnya kafir dan sebagainya lah, ya, ya, besok bila selesai hari hisab, ya, dia akan masuk neraka. Sebelum masuk neraka, disalinkan pakaian dengan pakaian api neraka. Na'udzubillah. Dalam neraka ada makanan untuk orang neraka, namanya zakum. Ya, satu jenis pokok yang tumbuh dalam neraka. Ya, yang sifat pokoknya segala-galanya duri, batangnya duri, cabangnya duri, daunnya duri, buahnya pun duri. Dan rasanya sangat-sangat pahit. Itulah jadi makanan ahli neraka. Ya. Itulah jadi makanan ahli neraka. Na'udzubillah. Dan orang neraka juga sebelum masuk neraka, antaranya dia akan dipakaikan dengan pakaian yang juga api neraka. Jadi ini peringatan-peringatan, ya, yang Nabi telah sampaikan kepada kita. Mudah-mudahan, ya, beringat-ingat dan berjaga-jagalah kita untuk selamatkan diri, ya, dari perkara-perkara yang telah diperingatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahannya Allah melimpahi rahmat kepada kita, dan kalau telah pernah berlaku, insya-Allah Allah masih hidupkan kita di dunia, maka bertobatlah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan insya-Allah tuan-tuannya, taubat kerana menzalimi hak orang lain, ya, antara syarat taubatnya mesti kembalikan hak orang yang kita zalimi. Kita ambil barang orang lain, kita menzalimi orang, taubatnya kena pulangkan. Bila jumpa tuannya, pulangkan. Ataupun jumpa tuannya, minta izin. Kalau dia kata, aku tak izin, kamu kena bayar RM1,000, kena bayar. Ini kaedah-kaedah yang ditunjukkan kepada kita mengenai taubat dari kesalahan kerana menzalimi hak orang lain. InsyaAllah mudah-mudahannya sikit banyak, ya, kita dapat pengajarannya, dan mudah-mudahan Allah melimpahi rahmat kepada kita, insyaAllah. Boleh kejap tu bagi-bagi. Bagi seorang, cepat sikit. Kalau boleh bagi-bagi tu, bagi. Masa dah sikit dah. Gini tuan-tuan, ya. Doa ini, ya, saya diamanahkan oleh pimpinan untuk kita munajatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, doa ini saya diamanahkan oleh pimpinan kita, ya, untuk kita munajat dengan Allah Taala. Mudah-mudahan, ya, kita berdoa untuk kemenangan Islam dan umat Islam. Ya, doa ini, ya, kita pohon untuk kemenangan Islam dan umat Islam. Ya. Saya baca, ya. Dan insya-Allah tuan-tuannya boleh dibaca di mana-mana, boleh kita berdoa dengan doa ini di mana-mana. Ya, kalau jadi imam pun kita berdoalah untuk sama-sama dengan makmum kita. Ya. Jadi bunyinya Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Wa adilla syirka wal musyrikin. Wa dammir a'da'aka a'da'ad-din. Wa dammir a'da'aka a'da'ad-din. Wajma' kalimatal muslimin wansurna 'alal qaumil kafirin.
dan ada maknanya situ. Mudah-mudahan ikhtiar harapkan Allah beri bantuan kepada orang Islam dan diselamatkan dunia sudah Allah. Sekian aku qali hada wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan insya-Allah ya, saya izinkan tuan-tuan ya untuk diputus stat, bagilah siapa-siapa yang kita rasakan bermanfaat insya-Allah. Wallahu a'lam.